left, right, left, right. Okay, na? Ma, start it. Push it. Left, right. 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 Left, left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Last 1 minute. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. 20 seconds. Right. Left, right. Left, right. Left, right. 10 seconds lost. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right.